Hello semua, salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Oke, saudara-saudara, agak sesak. Sekarang berada di apa itu panggil pagoda. Oke, masih di Vietnam. Saya ternampaklah ada satu tajuk berita. Adakah bersatu dan pas bakal berpisah? Dan adakah sejak sampai bila UMNO akan bertahan bersama dengan DAP dalam kerajaan? Jadi antara pertanyaan dan persoalan paling utama adalah kalau PAS dan bersatu akan berpisah, dan kalau UMNO dan DAP pula akan berpisah, apa akan berlaku selepas ini? Adakah terdapat gabungan baru? Kalau PAS dan bersatu memang akan berpisah, sah, PN hancur, PN tiadalah, PN bubar. Dan kalau UMNO dan DAP pula berpisah di dalam kerajaan perpaduan hari ini, sama ada DAP yang keluar ataupun UMNO yang keluar, kita pun tidak tahulah. Tapi adakah sekiranya UMNO DAP tidak lagi bersama di dalam kerajaan, sekiranya PAS dan bersatu pun keluar daripada gabungan bersama itu di dalam Perikatan Nasional, adakah PAS dan UMNO boleh bergabung ataupun bersatu dan UMNO yang bergabung, ataupun mungkin juga DAP yang akan keluar daripada Pakatan Harapan dan bergerak solo? Jadi banyak kemungkinan, tapi apa yang saya lihat hari ini adalah DAP dan PKR di dalam PH saya rasa tidak ada masalah. Cuma pembawaan UMNO dan DAP itu yang semakin banyak cerita lah. Tapi apa sebab UMNO dan DAP nak berpecah dalam kerajaan? Apa sebab? Dan begitu juga PAS dan bersatu, apa sebab mereka untuk berpecah di dalam Perikatan Nasional? Jadi saudara-saudara yang saya hormati, kalaulah ada perpecahan berlaku di antara PAS bersatu, di antara UMNO dan DAP di dalam kerajaan, mungkinkah akan ada satu gabungan baru? Apapun kita nantikan saja apa yang akan berlaku lah. Saudara-saudara, saya berada di saya pun lupa juga nama tempat, tapi ini adalah, kita boleh tengok, tempat bersejarah. Ini adalah culture in Vietnam. The vibe is very traditional. The vibe is very relaxed here. So I'm glad I have the opportunity to visit Vietnam. This is the place we have visit. Before we in Saigon City. Now we on the way to our trip to Mekong, Sungai Mekong. Okay guys, thank you so much. Okay, hi, hello, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Hari ini saya berada di Vietnam. Beginilah keadaan, saya berada di area on the way ke Mekong. Kami mau pergi di Sungai Mekong dari Saigon, bandar besar Ho Chi Minh lah, Ho Chi Minh City. Oke, saudara-saudara yang saya hormati, memang kejutan lah kalau tiba-tiba pembangkang, tiba-tiba Perikatan Nasional, kalau tiba-tiba Muhyiddin Yassin cukup jumlah. Kita pun tidak tahu lah kenapa ada saja cerita nak tumbangkan Anwar, ada saja cerita mau kalahkan Anwar. Siapa agaknya gabungan baru, ataupun mungkin ada gabungan politik baru yang akan tumbangkan Anwar. Mungkinkah Mahathir, mungkinkah Muhyiddin, Najib Razak, kita pun tidak tahu lah. Kalau lah ada gabungan baru itu. Tapi sebenarnya kenapa nak tumbangkan Anwar di saat ekonomi semakin stabil,
Nah, di saat politik semakin stabil di Malaysia. Jadi bagi saya tak perlulah, tunggulah PRU 16 nanti. Kalau nak tumbangkan Anwar, kita silakan. Tapi kalau selagi Anwar kita dapat lihat masih relevan untuk memimpin negara, janganlah kita bawa pembawaan yang buruk untuk menumbangkan Anwar. Saudara-saudara yang saya hormati, topi jatuh. Oke, alright, kami masih berada di Vietnam, outing selama hari 3 malam. This is our second day at Vietnam. Bro. Nah, saya punya bos besar belakang. Ini saya punya nenek. Oke, right. So, begitulah. Kita pun tidak tahu lah bila Dekatan Nasional cukup jumlah kan. Yang penting Anwar Ibrahim tetap menang. Sebagai PM hari ini masih lagi relevan bagi saya. Kalau cakap PN pembangkang cukup jumlah, mungkin itu hanyalah kabar angin, cerita dongeng ataupun mimpi di siang hari. Jadi saudara-saudara, kalau ada gabungan baru nanti akan tumbangkan Anwar Ibrahim. Agaknya siapa gabungan baru itu? Siapakah yang mungkin akan menjadi pengganti kepada Anwar Ibrahim, Perdana Menteri ke-11? Adakah selepas mungkin ada yang tidak menyokong kenyataan-kenyataan Anwar di Dewan? Adakah mungkin ada bekas Perdana Menteri, termasuk Ismail Sabri, Muhyiddin, Mahathir, Najib Razak, mungkin akan membuat parti baru, gabungan baru untuk tumbangkan Anwar pada PRU 16 nanti. Jadi agak-agak siapalah yang akan jadi PM nanti. Kita tunggulah cerita seterusnya. Yang penting setakat ini mereka tidak harapan untuk tumbangkan Anwar. Oke, guys, thank you so much. Halo, salam sejahtera Malaysia. Oke. Sekarang kami berada di Mekong Island. Mekong Island. Jadi saudara-saudara, alright. Saya nampak ada satu berita nih. Dia menyebut berkaitan dengan skandal rasuah di Sabah. Yang kini telah menjadi cerita buah mulut ramai orang. Betul aja. Jadi, saudara-saudara, Syafiq Apdal dah bersuara. Dan sudah keluar kenyataan kenapa belum ada tangkapan. Ini kalilah Syafiq Apdal buat pengakuan berkaitan siasatan 1MDB sebelum ini. Beliau telah ditahan, sah ditangkap, direman. Dan kini Syafiq Apdal, Presiden Warisan, yang juga bekas Ketua Menteri Sabah, telah membuat kenyataan, membuat persoalan kenapa belum ada tangkapan berlaku. Saudara-saudara, beberapa nama besar di dalam isu ini, skandal rasuah di Sabah, yang telah disebut. Antaranya Haji Jinor sebagai Ketua Menteri Sabah, dan juga beberapa adun yang lain. Itulah pertanyaan paling utama. Adakah nama-nama ini bersalah? Dan kalau nama-nama ini bersalah, sudah pasti ada calon Ketua Menteri yang baru, ada calon parti ataupun gabungan baru untuk menjadi kerajaan negeri. Pertimbangan untuk menukar kerajaan negeri hari ini dan juga Ketua Menteri Sabah. Jadi menjadi pertanyaan lah, kalaulah benar-benar mereka ini bersalah, patut mereka dipecat dan ditangkap kalau mereka benar-benar bersalah. Jadi saudara-saudara yang saya hormati, tuan-tuan dan puan, Anda rasa siapakah yang akan menggantikan kepimpinan kerajaan negeri hari ini? Adakah gabungan Warisan dan UMNO Sabah seperti yang telah kita lihat di dalam Facebook ya, media sosial berkata kononnya Warisan dan UMNO Sabah kompromi 50 kursi untuk bertanding pada PRN Sabah tahun ini. Agak-agak siapa yang akan menang? Dan mungkinkah Syafiq Apdal sekali lagi boleh jadi Ketua Menteri Sabah, ataupun mungkin juga Bung Mokhtar? Jadi ini semua menjadi pertanyaan dan persoalannya. Jadi teman-teman yang saya hormati,
atau komen Anda berkaitan dengan isu. Sekarang bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya. Terima kasih.